Bueno, Alia Sofía, siento, quito. Okay. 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 Baby girl, mana baby girl kita. Okay, senyum. Okay. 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 Baby girl. Hi girl. Nih, ya udah kecil. Eh, Rul, sampai. Acam. Acam. Okey. Ini tak ada lagi. Kita ambil ni dekat sampai habis. Stop. Tak ambil position ni. Adina tamo, Adina, Adina. Apa? Ha, dia. Tak perlu tahu. Ini dia. Apa? Nak kat sana. Happy birthday. Happy birthday Aisyah. Kita semua kita nak buat. Dah pun pagi cantik. Video video video. Happy birthday Aisyah. Busy-busy ni kat luar ni. Ah, ni. Behind the scene. Dia tidur. Okay. Nak makan. Oh, ni. Padahal dia diet tadi dah berjoging kat rumah. Datang. Datang. Aku yang campak. Susah ya. Sekejap. Arena sekejap. Okey, okey. Arena sini, Arena. Sekejap. Lagi Abby. Mana dia? Abby baru bangun. Baru bangun, Abby baru bangun. Abby. Abby, Adrian. Adrian. Ni ah, dia dua dah ni ah. Dah ambil lah cupcake sendiri. Lena. Wah, Aisyah. Kita go through cake. Sylvia. Masing-masing telah. Baby girl. Mana baby girl? Ni birthday girl ni. Wah, Alia turn setahun. Makan apa tu? Ha? Makan apa tu? Makan ni eh, makan kek. Makan kek, makan kek. Tak makan lagi. Masing-masing. Betul lah. Sedap pun?
Ambil aku, ambil aku. Oh, apa dia ada ni apa? Oh, ni dia. Ni ah. You saw my video. Ibu terus behave. Main dengan Khairul. Esok remote roll lah. Esok remote. Office. Jago straight lah. Dua minggu kat rumah. Oh. Yang minggu lagi tu minggu cuti tu 4 je tu. Atau dua hari remote lah. Dua remote, satu kan. Dua minggu lah. Yang minggu lagi tu, minggu lagi tu? Bukan aku tu. Dua hari ya? Ni mulut dia. Aisyah, pandai sini. Pandai sini Aisyah. Bila budak-budak. How many children?
Semua sedih. 5 dapat 13. 1, 2, 3, 4, 5.